Wabarakatuh. Hari ini saya akan buat satu tutorial tentang untuk menambah grid view di Google Meet, ya. Fungsi grid view ni adalah untuk menambah tampilan banyak wajah-wajah ahli mesyuarat kita. Kalau tanpa grid view, kita hanya dapat melihat beberapa orang sahaja ketika meeting, ya. Jadi untuk melihat gambar yang lebih ramai, wajah yang lebih ramai supaya ahli mesyuarat lebih excited melihat wajahnya, kita kena tambah Google View. Okey, Google Grid. Jadi sebelum tu saya akan tunjuk dulu Google Meet yang ada grid, ya. Okey. Sebagaimana biasa, saya akan masuk ke portal MOE. Mix ni boleh masuk dengan pelbagai cara, tapi saya suka masuk melalui Google Classroom lah. Untuk kali ini saya tunjuk masuk dengan Google Classroom. Okey, log masuk. Pilih account. Okey, pilih guru. Kita ambil aplikasi sebab Google Meet ni dalam salah satu aplikasi di Google lah. Okey, kita di atas ni kita kena ambil Google. Okey, ambil Google. Okey, lepas tu ambil ikon yang ada kamera ni, Meet. Okey. Okey, kita start join or start meeting. Untuk create meeting sebenarnya kena kepada yang mengguna akaun yang ada G, ya. Okey, Cikgu Ros. Okey, continue. Okey, bila kita start je join ni, kita akan tengok di sini ada kamera, ada suara. Kalau kita tak nak muka kita kelihatan, kita off lah kamera ni. Kalau kita tak nak suara pun, kita off suara. Tapi kalau kita nak bersuara, kita on. Kita nak bergambar, kita on. Okey. Okey. Bila kita tekan join ni, okey, inilah paparan tempat meeting. Okey, di sini akan nampak ni yang ni kod ni copy bagi kepada orang yang kita nak jemput untuk meeting. Di sini ada, di sini ada. Tapi kod ni ada dash, tapi untuk memberi kod kepada pelajar atau ahli meeting, tak payah pakai dash, buang dash tu. Okey. Dan grid yang saya maksudkan adalah di sini. Ni adalah grid yang saya maksudkan. Kalau tak guna extension Chrome, kita tak akan dapat grid ni dan tak akan dapat melihat ramai ahli. Jadi saya masuk grid ni bila saya ada meeting, saya akan dapat lihat ramai ahli. Okey. Dan di sini adalah change layout. Bila dalam meeting nanti kita nak tengok gambar ni dalam bentuk mana. Bentuk ini, bentuk mana, semua boleh. Okey. Okey, itu adalah yang berada di meeting, mix, ya, grid mix. Jadi bagaimana nak tampilkan ini? Okey, caranya ialah saya minimizekan yang ni dulu. Saya pergi balik kepada Google. Okey. Okey, just type grid meet view. Okey. Okey, bila kita type grid meet view, kita akan dicadangkan kepada Google Meet Grid View, Google Chrome. Okey. Di sini. Okey, dia akan keluar extension ni. Okey. Di sini remove from Chrome sebab saya dah add. Jadi bagi yang belum add, dia just add extension dekat sini. Okey.
add di sini, maka akan tampillah di sini. Okey, itu je, mudah je. Sebab ramai yang tertanya-tanya bagaimana nak nampak ramai, bagaimana nak kelihatan semua ahli meeting dan sebagainya. Okey, itu sahaja saya rasa tutorial saya pada kali ini. Semoga ianya memberi manfaat kepada anda semua dan kita akan sambung lagi pada tutorial akan datang tentang cara menggunakan Jambox dalam Mix. Okey, sekiranya anda suka, like dan subscribe. Sekian, terima kasih.